masa yang telah diberikan yang berhormat, sekarang saya jumpa yang berhormat pasir putih kemudian diikuti oleh yang berhormat Syahalam ada sedikit perubahan sila Syahalam selepas ini bersedia sila yang berhormat pasir putih 15 minit Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh dan salam sejahtera terima kasih kepada Datuk yang dipertua Dewan dan saya mengucapkan jutaan terima kasih kepada Menteri Keuangan yang telah berjaya membentangkan bajet ataupun belanjawan negara kita yang meletakkan satu angka yang sangat besar dalam situasi yang sangat getir situasi kita menghadapi krisis ekonomi global dan juga kita menghadapi ancaman COVID-19 tetapi kita berjaya mencatatkan sejumlah angka 307.5 bilion untuk kita rangsangkan pertumbuhan ekonomi di dalam negara kita dengan kita meletakkan sejumlah 54.7% daripada jumlah tersebut menjadi pemain yang penting di dalam sektor ekonomi negara mudah-mudahan sektor ekonomi negara yang kita rangsangkan ini benar-benar memberi hasil yang baik ataupun pulangan yang baik kepada negara kita Apa yang disebut oleh rakan-rakan sebelum daripada ini berkenaan dengan unjuran ekonomi Ketua Pembangkang mengatakan satu unjuran yang tidak tepat Namun apapun saya mengatakan bahawa bacaan kepada unjuran ekonomi kepada sesebuah negara ini dia boleh dibaca oleh mana-mana pihak yang bertanggungjawab terutamanya daripada Menteri Keuangan sendiri kerana unjuran ekonomi ini sememangnya kita tidak boleh buat satu bacaan yang tepat Kadang-kadang unjuran ekonomi ini lebih mengembang berbanding dengan apa yang kita sebut dan kadang-kadang dia lebih mengucuk. Namun apa yang ingin saya tekankan iaitu kerjasama yang padu terutama sekali soft kepimpinan kerajaan dan juga kepimpinan daripada pembangkang untuk kita melepasi Tangga yang sukar yang kita hadapi sekarang ini, kalau kita bersatu padu di antara satu sama lain, saya kira unjuran ekonomi yang disebut oleh Menteri Keuangan sebelum daripada ini dia bukan menjadi sesuatu yang mustahil. Namun kalau kita lihat di dalam negara kita ini, dalam situasi kita menghadapi COVID-19 kita menghadapi krisis ekonomi di peringkat global ditambah pula dalam negara kita kadangkala permainan-permainan politik yang sangat tidak sihat ada orang mendawa dia mempunyai angka yang besar mengambil alih kepimpinan negara itu adalah satu isu yang sangat besar, yang sangat serius di dalam negara. Kerana isu yang seumpama ini, dia boleh mengucuk perkembangan ekonomi negara. Kalau kita lihat sebulan dua yang lepas baru-baru ini, kalau kita tengok di bursa saham, kita lihat bagaimana saham turun mendadak. Semua ini adalah satu sikap, satu perbuatan yang tidak profesional yang saya sifatkan dan dia tidak sepatutnya berlaku dalam sebuah negara kalau kita anggapkan negara kita ini nak menuju kepada sebuah negara yang yang maju. Yang berhormat Datuk Yang Dipertua, agihan keuangan yang telah dibentangkan Uh, oleh yang berhormat uh, Menteri Keuangan suka saya sebut uh, bahawa keuangan yang telah dibentangkan itu mestilah Masih disalurkan putih. kepada Boleh minta golongan sasar uh, yang uh, secara-secara terhubung Tanjung Malim ya, sila. Terima kasih Pak uh, Putih Terima kasih tuan yang, tuan yang dipertua. Saya cuma nak tanya, tadi pasal putih sebut tentang ada orang yang menyebut ada numbers. Kalau uh, kalau mengikut uh, tafsiran pasal putih, itu tidak patutlah. kan? Kerana itu akan menjejaskan ekonomi negara kononnya. Saya nak tanya pandangan pasal putih, apa yang berlaku pada bulan Februari, langkah Sheraton yang menyebabkan jatuhnya satu kerajaan yang dipilih oleh rakyat Adakah itu patut atau tidak? Terima kasih Terima kasih Tanya malam. Sila Pasir Betih Ya, terima kasih kepada rakan saya Di mana rakan saya ini dia kena faham Sistem pemerintahan dalam negara kita Yang berlaku sebelum daripada ini Adalah langkawi meletak jawatan itu sangat berbeza mengikut perlembagaan apa jua keadaan sekalipun mesti ha, diwujudkan seorang perdana menteri yang baru yang ini berbeza ha, yang ini berbeza ha, dan saya tidak nak panjangkan itu ha, datuk yang dipertua ha, kumpulan sasa ha, yang terkesan dengan covid-19 covid-19 ini di antaranya petani Penternak, Boleh. Usahawan IKS Usahawan persendirian uh, Yang membabitkan uh, Sejumlah peruntukan yang disebut uh, Oleh uh, Sekejap tadi uh, Kononnya uh, Petani ada Potongan uh, peruntukan kepada mereka Kalau kita lihat Di dalam ringkasan dan perbelanjaan Sebenar dan anggaran mengurus Dan pembangunan pada nama 21 ini yang membabitkan Kementerian Pertanian dan Industri Makanan mengurus di mana pada tahun 2018 sebanyak 4.846743 bilion dan berbanding dengan tahun 2009 di zaman pemerintahan yang lalu peruntukan yang diberi iaitu 4.511810 bilion Ha, pengurangan sebanyak 334 juta ringgit satu angka yang besar. Ha, tapi prediction dia silent yang ni. Ha, tadi dia sini ha, menteri kewangan ada silent ada pindah. Ha, tapi bila kena ha, atas kepala dia ha, dia ha, tak sebut juga. Ha, di mana kerajaan Zaman PH dahulu pun uh, mengurangkan sejumlah yang begitu besar 334 juta uh, untuk para petani uh, dan seumpamanya berbanding dengan peruntukan uh, yang uh, di, dikurangkan sedikit berbanding tahun lepas dengan tahun ini uh, kerana ada rasionalnya tahun lepas satu peruntukan yang besar pak point 898 bilion kepada pak point itu sahaja yang dikurangkan Iaitulah sebanyak 107 juta Yang dikurangkan Kerana infra dan seumpamanya Yang telah dibelanjakan pada tahun 2020 Yang kita kira mencukupi untuk tahun 2021 Dan itu adalah sesuatu yang sangat rasional Apapun saya ingin tekankan supaya para petani, penternak, usahawan IKS, usahawan persendirian diberi tumpuan oleh pihak kerajaan. Terutama sekali melalui agensi kerajaan yang besar iaitu Lembaga Pertubuhan Pelada. Di mana kalau kita turun ke bawah, kita rasakan rakyat kita terlalu dahaga kepada tunjuk aja daripada pihak kerajaan dan sedikit sumbangan daripada pihak kerajaan untuk mereka membina kekuatan uh, ekonomi melalui sektor pertanian. Dalam situasi sekarang ini, uh, saya penuh yakin bahawa sektor pertanian ini boleh menjana ekonomi negara. Uh, sekiranya kerajaan meletakkan satu komitmen yang tinggi kepada LPP, Mada, Maida dan agensi-agensi seumpama ini. Kalau diberi fokus, saya yakin insya-Allah para petani mereka bangkit dan mereka mampu menjana kekuatan ekonomi dan kekuatan ekonomi melalui pertanian ini, saya kira dia adalah kekuatan yang sangat teguh. Dan di sini juga saya ingin menyinggung sedikit berkenaan dengan struktur pengurusan daripada pihak kerajaan di mana para petani sebagai contoh apabila mereka bertanam mereka mengeluarkan hasil persoalannya hasil ini nak dijual kepada siapa kalau buah-buahan kerajaan belum ada lagi satu usaha yang gigih yang konsisten untuk mengambil hasil ini dan untuk dieksport ke luar negara jadi dalam perbahasan ini saya nak sarankan kepada pihak kerajaan supaya mewujudkan sebuah agensi yang khusus bagi memastikan segala hasil yang dikeluarkan oleh petani, penternak dan seumpamanya ini mereka ada saluran untuk dipasarkan sama ada dalam negara maupun di luar daripada daripada negara kita. Saya mengucapkan syabas tahniah kepada menteri yang menjaga sawit. Sebagai contoh minyak sawit walaupun dia dihentam Apapun dia berjaya menaikkan harga kelapa sawit Dengan menerokai pasaran baru di negara-negara yang baru Dan sawit. saya merasakan bahawa isu Masih yang putih. seumpama ini mesti dikembangkan Ya sila Terima sila. kasih sila Masih, Masih Putih Sawit ini memanglah orang kampung cukup gembira Uh, mereka dapat lebih kurang 500 ke 600 ringgit setan buah tandan segar uh, sebelum ini dalam uh, kerajaan lepas uh, 300 400 ya uh, ada pernah sekali 270 buah tandan segar setan apa yang saya ingin timbulkan di sini ialah tanam semula sawit uh, yang lepas mereka tidak lagi bagi grant untuk tanam semula kita pernah bagi grant untuk tanam semula sawit tetapi ditukar kepada pinjaman. Apa pandangan Pak Si Putih supaya uh, geran uh, bantuan untuk tanam semula ini dihidupkan kembali? Terima kasih. Sila Pak Si Putih. Ya, terima kasih uh, kepada sahabat saya Pontian uh, dan saya kira ucapan beliau ini saya setuju dan dimasukkan ke dalam sebahagian daripada ucapan saya. Datuk Yang Depertua, uh, masa sangat uh, cemburu. Uh, saya nak Menyinggung sedikit berkenaan dengan generasi muda. Generasi muda adalah masa depan negara. Peluang pekerjaan kepada generasi muda. Bila kita sebut generasi muda, mereka tidak memiliki pengalaman yang luas untuk menerokai bidang pekerjaan. Maknanya mereka ini perlu dipimpin oleh kerajaan secara berfokus. Generasi muda sepatutnya diberi pendidikan-pendidikan yang sesuai dengan zaman yang ada sekarang ini di sudut pertanian sebagai contoh sepatutnya generasi muda ini mencebur diri dalam bidang yang seumpama ini begitu juga bidang-bidang yang lain kemahiran dan seumpamanya yang saya nak rumuskan iaitu kerajaan perlu membimbing mereka perlu memberi sokongan memberi bantuan yang sewajarnya kepada mereka dan kepada generasi muda di sudut pendidikan Yang saya nak singgung sedikit dalam perbahasan ini Iaitulah tentang pendidikan agama Kerana negara kita Malaysia meletakkan agama Islam ini adalah agama persekutuan Maka fokus kerajaan kepada pelajar-pelajar yang nak menceburi bidang pengajian agama Di luar negara Terutamanya di negara-negara Timur Tengah supaya pihak kerajaan mengambil peduli mengambil cakna dengan menawarkan kaedah biasiswa ataupun pinjaman seboleh-bolehnya biasiswa kepada mereka ini dan supaya kerajaan ini melihat umpamanya medik pengajian di bidang medik di bidang farmasi supaya diberi peluang kepada generasi muda lepasan pendidikan dalam negara kita untuk mereka memilih Negara-negara di Timur Tengah Untuk dilanjutkan pengajian mereka Dan saya kira di sudut kepakaran Yang ada di Timur Tengah Seperti Egypt, Jordan Di Egypt Teknologi, teknologi uh, Kesehatan mereka uh, Alhamdulillah Sangat-sangat uh, tinggi Dan akhirnya saya nak Menyinggung sedikit berkenaan dengan Rangkaian jalur lebar uh, Internet uh, 5G uh, Di mana saya Uh, menyarankan supaya pihak kerajaan membina lebih banyak menara telekomunikasi yang berteraskan kepada fiber optik uh, supaya 5G dalam negara kita ini bergerak selari uh, dan tidak ada beza di antara kawasan bandar dengan kawasan pinggir bandar. Apa yang berlaku terutamanya di Kelantan? Hatta ada beberapa tempat dalam bandar tidak ada internet. Nah, jadi minta kepada pihak kerajaan uh, supaya mengambil tanggungjawab ini dengan uh, dengan sebaik mungkin kerana. Uh, sistem ini dia boleh menjana uh, ekonomi negara dan membuka peluang kepada generasi muda untuk menerokai alam perniagaan uh, melalui alam maya ini. Uh, uh, Insyaallah. Uh, dan saya kira sekadar itu saja, uh, walaupun banyak lagi yang saya nak sebut. Terima kasih Datuk yang bertuah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam, terima kasih. Hormat pasir putih.